kaki saja. Oke, teruskan. Kan kepo bawah gitu. Oh, kepo lain. Ini hak dia kecil ni. Tak ada pagar dah ni. Stand back. Stand back kecil je. Original ni. Getah ni. Getah ni jangan lupa buang ni. Jangan kubel-kubel. Mapping pun macam mana? Satu. Oh, batu. Dua ya? Nama pakar satu. Kali. Dia jadi susah sikit. Pakar satu. Kali lagi. RPM apa nak ni? RPM? Satu setengah. Macam mana RPM tu? Kena tolak sini, terlapak ni. Oh, kalau tak tolak ni tak, tak ada masuk. Dia si potong. Kalau tak jadi ni aku kak.